Kita ini semuanya ada yang bakat, berbakat dalam bidang nyanyian, mungkin dalam bidang musik mungkin ya. Okey, sebelum itu saya ucapkan jutaan terima kasih kepada Roy kerana menghiburkan kita. Kawan, tepuk tangan untuk Roy. Okey, siapa nak ambil gambar dengan dia boleh datang ke depan. Boleh datang ke depan ataupun boleh bawa balik. Dia boleh baca macam kecil dia boleh buat. Jangan risau. Okey, teruskan Anas. Anas okay. Richie. Terima kasih kepada Mr. Acai. Dia telah mengorbankan mic saya kepada Roy. Depan ni kau kan.